the meat. Mua mà ở xì phở. เธอจะปิ้มเล็กสองพยมบัน
Ini skrip je pim cepat lah. Cùng cái ông họ đứng phải chạy mấy mầm Thank you.
Dah, tak mau. Dia budaya ni. Ni? Cukup main. Hot man. Ini nak cip ceng dulu. Cil, apa lagi ni dah. Ah, terus dua mak.